Okey, satu biji helmet Nolan fosil dia boleh buka. Depan ni dia boleh buka jadi open face Ni tekan ni, tekan ni. Dia boleh jadi off road, dia boleh jadi macam full face. Saya sertakan dengan Ulanz mount GoPro, memang dah tanam sini. Dia boleh buka. Cabut macam tu. Mana GoPro boleh cabut dah. Okey, ni tepi dia. Ni belakang dia. Saiz M 5 M70 2X saiz M, made in Italy. Macam ni. Okey, kalau buka dia boleh macam ni. Ni open face ni. Ni open face. Wajah dia panjang. Tu yang shock tu. Visor ori 2 ada 2 visor. Whole set dalam dia, cun.